Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim wa ala alihi washabbi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin illa yawmiddin Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam musi majlis yang berhormat Datuk Ustaz Haji Ahmad Yahya Pesuruhjaya PAS Kedah merangkap Ketua Dewan Ulama PAS Pusan yang berhormat Dr. Muhammad Khalil Abdul Hadi, ahli jawatankasa PAS Pusat, penuh bahagia Adinda Ustaz Muhammad Hanif Jamaluddin, Naib Ketua Pemuda PAS Malaysia, Dr. General Najmi, Tuan Dewan Ulama, ahli-ahli yang berhormat, pengarah Jabatan Pilihan Raya PAS Negeri, TfD Kor Hormat, seluruh jawatan kuasa program peringati 40 tahun memali dan yang terpenting ahli-ahli keluarga syuhada memali yang saya kasih sekalian. Marilah kita panjatkan rasa syukur Kehadiran Allah Subhanahu Wa Taala kerana dapat kita bersama pada malam Jumaat yang penuh penuh barakah di bulan Rejab ini. Saya pun sebenarnya tak tahu sebab apa mereka panggil saya ni Ucap Ini program besar Isunya pun isu besar, isu memali Saya ni baru setahun jagung dalam PAS ni Masa memali dulu pun Tahun 1985, 40 tahun yang lalu Saya tahun 85. Saya baru habis SPM hmm. Tak ikut sangat lagi lah politik Tetapi kes memali itu memang ya, Satu kes yang um, Menggarap Perhatian seluruh Negara Dan saya juga terkesan Yang saya faham ya, Pada masa itu Ianya satu bentuk Kezaliman ya, Luar biasa Manifestasi kezaliman ya. Penidasan dan kezaliman Yang besar Kesannya ya, Antara yang terbesar Dalam sejarah negara ya. Mungkin pasal itulah ha. Saya diundang malam ini Saya pun dulu Sempat juga lah Dizalimi sekejap ha. Masuk penjara Boleh tahan juga lah dua penjara ha. Penjara Kajang Kamp tahanan Kemunting Tiga ha. empat tahun jugalah lah Kan. Tetapi macam mana pun sengsara saya, kezaliman terhadap saya, ianya jauh dibandingkan dengan kezaliman yang dilakukan terhadap saudara, ahli-ahli keluarga saudara, para para syuhada, orang-orang di kampung memali. Sebab itu saya hadir pada malam ini bukan untuk bagi syarah tentang erti sengsara dan kezaliman. Ya, tetapi saya rasa Hadir saya ya, Sebenarnya untuk mendapat Dan menggarap semangat daripada Ahli-ahli keluarga Suara memali Karena disinilah tempatnya kezaliman itu berlaku ya, Dan Kehebatannya ialah kekuatan saudara keluarga syuhada itu bangkit mempertahankan dan istiqamah ya. dalam meneruskan semangat perjuangan. Ia ya, nampak jelas ya dipamerkan dengan nasyid yang saya dipahamkan itu berlarutan daripada tahun pertama ya, peristiwa memalik itu ya, sampai sekarang ya, ke 40 tahun jadi semangat itu penting sekarang semangat melawan kezaliman ya, semangat kekuatan untuk menentang kezaliman itu penting sekarang kena kezaliman itu masih berlaku ya. Malaysia sekarang ni Ya, nama Perdana Menterinya nah, Tahu lah semua kan nah, Ibrahim ah, Presiden Parti Keadilan nah, Tapi kezaliman ada ah, yang buat nah, Dia orang Rakyat aja selalu cerita-cerita kezaliman rakyat saja. Yang ini Parti Presiden Parti Keadilan eh, Yang duduk sibuk laung dulu. ya, Lawan kezaliman ni Dia zalimkan rakyatnya Raja pun kena Raja pun kena zalim dengan dia Baru ni Keputusan addendum Datuk Sri Najib edendum tu titah raja edendum tu titah raja Dia bukannya surat biasa Apa yang dia lakukan Apa yang dia lakukan terhadap titah dia raja Dia pergi sorok titah dia raja Mula kata tak ada Sekarang kata ada bila, bila, istana sendiri istana Pahang kata ada dendam bawa pergi mahkamah benda boleh selesai di peringkat kerajaan istana negara pada masa itu agung pada masa itu Al-Sultan Abdullah sebelum tamat tempoh beliau beliau buat titah itu terus kepada peguam negara peguam negara itu bawah jabatan Perdana Menteri bos peguam negara Perdana Menteri sepatutnya pun negara terus bawa. Ini bukan dokumen biasa, ini titah saja Bawa kepada Perdana Menteri, Perdana Menteri kena putuskan pada masa itu. Dia tak putuskan. Dia suruh sekarang ni bawa langsung sampai ke mahkamah. Bila sampai ke mahkamah, titah raja ini menjadi tafsiran mahkamah. Biasalah mahkamah. Ada yang setuju, ada yang tak setuju mahkamah. Hakim manusia biasa. Ada yang dinampak dari sudut ini, ada yang dinampak dari sudut itu. Tetapi pokoknya Apabila titah diraja itu dilihat Dari segi pelbagai segi Ia mengundang apa? Mengundang kepada Kedudukan institusi raja Itu dipertikaikan Ini kezaliman Tidak meletakkan sesuatu pada tempatnya Itu kezaliman Titah diraja itu patutnya bukan tempat di mahkamah Titah diraja itu tempatnya di istana negara atau istana negeri bawa kepada eksekutif pejabat Perdana Menteri atau bawa kepada pejabat Menteri, Besar laksanakan dia tak buat ini, ini masalah sebelum tu dia zalim macam-macam dia bukan zalim pada rakyatnya zalim pada wakil rakyat macam mana dia zalim wakil rakyat ada yang pemangkang satu sen tak dapat ahli parlimen Wabi Hassan saya lupa sebut Wabi Hassan tadi ahli parlimen nak baling tapi Ustaz Hasan. Ya. Tanya dia. Dah tiga tahun dah ni. Dah dia parlimen. Satu sen tak dapat. Satu sen tak dapat. Dulu dia. Ni YB Major pada depan bos saya pasang. Ya. Dulu apa dia buat. Masa dia jadi presiden. Masa dia pembangkang. Oh dia kata kena bagi. Ya. Ini semua dipilih oleh rakyat. Ini duit rakyat. Masa dia pembangkang dia pandai cakap. Masa dia jadi peramteri. Sampai sekarang tak boleh. Dia kata apa? Gunding, gunding. Dia Anwar Ibrahim dia kalau dia kata gunding, ah tu dia bohong lah, tu. <laughs> dia nak membohong. Lah. <laughs> dia gunding. Eh, wakil rakyat kena. Lepas tu siapa lagi kena? Menteri besar. Menteri besar ni, menteri besar saudara lagi kena. Kena tangkap sampai pukul 3 pagi, betul? Eh, dia menteri besar. Kenapa nak kena tangkap sampai pukul 3 pagi? Ya. Itu kezaliman. Kalau tak suka dekat dia pun Ada cara nak tangkap menti besar ni Sebab dia menti besar Dia dipilih oleh rakyat Dia angkat sumpah di istana Yang begitu Tangkap tiga pagi semua apa Saya antara sebab saya masuk PAS ni Sebab itu Sesaliman terhadap itu Sebelum itu dia tangkap kawan saya Masa Lokap di ISA Hishamuddin Rais Yang sokong dia Sokong PMX ni sokongan Wan 10 tahun Bila Isyamuddin Rais ini bangkit teguh tentang Black Rock syarikat Zionis yang dibawa masuk jaga lapangan terbang bukan jaga supermarket bukan jaga kedai biasa jaga lapangan terbang si Isyamuddin Rais ini bangkit sebab Isyamuddin Rais ini dia berjuang bersama Anwar juga dulu bukan di Malaysia sampai ke luar negara sampai ke Palestin sampai ke Lubnan maknanya dia faham bab Black Rock bab Zionis dia boleh pertahankan Palestin tu dia angkat bendera tu bukan di Malaysia saja kita angkat bendera di Malaysia dia angkat bendera di Palestin jadi dia faham black rock ini alat zionis untuk rosakkan kita dia tegur tegur geledah masuk pejabat dia rumah dia bukan pejabat rumah dia saya yang, tu saya tak boleh tahan saya bila masa di Indonesia saya memang mula dah tak ada lah uh, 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 politik ni. Uh, saya macam-macam. Uh, bila Anwar jadi perdana menteri saya kata okey lah. Uh, dia dah jadi perdana menteri, dia nak buat reformasi, dia um, presiden parti kedaulatan. Okey lah jadi perdana menteri. Saya pun kata cukup lah. Saya pun balik lah Indonesia. Dah uh, dulu saya memang belajar. Ada sikit di pesantren pesantren Indonesia kakek-kakek saya memang ada pondok di situ pesantren kita buka lah kitab Ibn Qasir Bidayah Nihayah sekarang ni akhir zaman itu sebabnya sebab utama saya bukan sebab politik sebab akhir zaman ini menuntut untuk kita bersama dalam jemaah yang jelas menegakkan Islam tak cukup sebut matlamat agama bangsa negara tak cukup dia kena ada prosesnya pertama syahadahnya PAS itu kalau tengok perlembagaan Dasar PAS Islam jelas Parti lain ada sebut Agama Islam ada juga Tapi prosesnya tak ada Tarbiahnya tak ada Jadi sebab tak cukup Kalau zaman lain tak apa Akhir zaman tak cukup Ini yang saya belajar Sebab tu saya buat keputusan Masa tu dah mulalah lah juga Untuk untuk sertai Tetapi bila tengok kezaliman berlaku Terhadap menteri besar kedah Terhadap sahabat saya Yeah. Raiz. Uh, saya Isyam Muddin Rais Saya rasa tak boleh Saya rasa tak boleh tahan uh, Itu sebab Saya buat keputusan untuk sertai Pas Jadi sesedara yang saya muliakan Baru ni Apa dia Agreement uh, Ini ini masalah tadi tentang raja kezaliman pada raja Belum itu Dengan Trump Teram itu siapa? Teram itu orang yang paling zalim. Bukan sekadar pada orang umat Islam. Ya, yang bukan Islam juga. Teram. Puluh ribu. Yang dibunuh. Anwar sambut teram. Saya tak heran. Sebab sebelum itu Anwar pernah sambut Wolfowitz. Siapa Paul Wolfowitz? Paul Wolfowitz ini Zionis, Yahudi. Pernah jadi timbalan menteri pertahanan. Anwar keluar tahun 2004, saya keluar penjara 2003, Anwar keluar 2004. Pergi Munich. Belajar berubat Yang datang jumpa dia Wolfowitz. Wolfowitz itu arkitek perang Iran, Bunuh ribu orang umat Islam dan bukan Islam di Iran Kenapa apa dia bunuh? Kenapa perang? Karena mempertahankan Israel kerana ancaman terbesar kepada Israel ialah Iraq, apa itu? kerana simpanan t -t ini, senjata yang paling besar itu Israel itu di Iraq air, sumber air di tanah Arab itu terbesar di Iraq saintis yang paling hebat itu di Iraq jadi wolf voice ini timbalan peti pertahanan serang, hancurkan Iraq disebut di kongres Amerika sebab kongres Amerika pun bukan semua suka perang. Ada yang tak setuju. Yeah. Tetapi bila Walt itu tahun 2001, Anwar keluar tahun 2004. Saya ingatlah, saya dengan dia masa tu. 2004 dia keluar, Wolfowitz datang jumpa dia. Dia peluk Wolfowitz. Wolfowitz puluh ribu yeah. umat Islam di Iraq. Anwar boleh terima dan peluk. Yeah. Tahun 2004. Tahun baru ini sekarang ni. Trump datang sini lepas bunuh puluh ribu Anwar peluk juga nah, dia tak peluklah dia menari dengan si, si Trump satu, keduanya buat agreement agreement tu gadai maruah kita ini bentuk kezaliman yang terbesar bersama dengan orang yang paling zalim terhadap umat Islam ini Anwar sebab itu semangat untuk menentang kezaliman mesti ya. kita pertingkatkan. Ya. Sekarang ni dia takut. Dia dalam ketakutan. Mula dengan turun Anwar dulu. Dataran mereka baru ni penuh dataran mereka. Ya. Dia takut tu. Saya tahu lah saya dulu kepala demonstrasi Dia ya, dia. Dia yang ajar saya. Ha, dia nak turunkan Perdana Menteri Penuh dataran mereka dia hajar saya dulu Sekarang apa jadi? Penuh dataran mereka Dataran mereka penuh ni biasa Masa tahun baru pun dataran ni Dua tiga hari tahun baru ni penuh dataran mereka Tetapi Penuh dataran mereka kerana tahun baru itu Biasa Yang luar biasa penuh dataran mereka Untuk turunkan seorang Perdana Menteri Ini Dia takut Baru ni tukar Kabinet Wilayah Menteri Wilayah Setuan Tukar kepada DAP DAP bagi ancaman kepada dia Ancaman terbesar Ancaman terbesar Kalau orang tu tak takut Dia balas dengan serangan terbesar yeah. DAP ancaman wah, Perdana Menteri Kalau dia tak takut Apa dia buat? Dia serang balik DAP dengan serangan terbesar Tapi apa yang dia buat? Dia bagi biggest threat Dia jawab Anwar jawab dengan bagi hadiah paling besar. Apa hadiah paling besar pada DAP ini? Kementerian Wilayah. Saya orang Selangor, Ustaz Anif. Orang Selangor kita faham lah ni. Orang Selangor kita faham. Sekarang dulu wilayah ini sebahagian daripada Selangor. Tahun 73, Datuk Harum Menteri Besar, Perdana Menteri Tun Razak buat keputusan untuk tubuhkan, wujudkan wilayah persetuan untuk apa? Untuk menghalang kemaraan DAP. Di Selangor pada masa itu. Sebab itu buat wilayah persetuan. Sekarang bagi DAP Jadi menteri Bagi Bill Zepleb setuan ya. Itu dalam lambang ketakutan Tukar pula Zaleha Dr. Zaleha ni Sebab apa Dr. Zaleha ni gugur Sebab apa tak orang lain gugur oh, Kerana Dr. Zaleha dia menteri Dia, dia tak perform Ramai yang gagal boleh kata menteri kalau PKR semua gagal. Fadlina menteri pendidikan. Semua orang suruh berhenti. Sebab apa dia tak berhenti? Sebab apa Dr. Zaliha yang berhenti? Sebab so apa yang Dr. Zainal kena berhenti? Sebab apa? Sebab Anwar takut pada Rafizi apa kena mengenai Rafizi dengan Dr. Zaliha? Rafizi PKR, Dr. Zaliha PKR. Rafizi bertanding timbalan presiden kalah. Dr. Zaliha pengurusi jawatankuasa pemilihan PKR. Orang yang paling Rafizi benci itu, Dr. Zaliha. Itu yang paling dia benci. Itu yang paling dia sejang. Jadi Anwar ni Dia nak ambil hati Rafizi Sebab Rafizi serang dia tiap-tiap malam Tiap-tiap malam yeah. Especially malam Jumaat, Jumaat malam Podcast every week Tiap minggu serang Tak mampu lawan Anwar tak jawab Orang dia pun tak jawab Menteri dia tak jawab Orang-orang kanan parti tak jawab Dan kalau ini berterusan saudara, Rafizi pukul Anwar tiap-tiap minggu saya pun pukul Anwar orang lah, tapi saya dah lama saya kira cerita lama lah, Rafizi baru baru jadi timbalan presiden, presiden baru ni baru dia menteri di kabinet dia serang tiap-tiap minggu sampai pilihan raya lingkup dan lah, orang Ibrahim sebab tu cara dia apa? cara dia cuba pujuk Rafizi slow down sikit turunkan sebab tu dia katakan dia akan kata Rafizi aku dah buang dah Rizaliha. janganlah bantai teruk sangat menteri yang Rafizi pegang duit menteri ekonomi bagi kepada Akmal orang kanan Rafizi yang masih bersama Rafizi bagi jawatan Rafizi ini kerana apa? kerana dia takut jadi Anwar ni banyak ketakutannya tetapi tuan-tuan saudara yang saya muliakan Ya, saya juga nak ingatkan. Tadi petang tadi saya berjumpa dengan TikTokers petang saya pun ingatkan mereka. Di Memali ini saya bukan nak ingatkan, saya mau garap kekuatan dan semangat. Tapi saya nak nyatakan kalau seorang perdana menteri, orang yang berkuasa tu, kalau dia takut, dia tak ada moral, dia tak kisah halal haram, ya, dia tak kisah salah betul, dia hanya nak berkuasa saja. Dia dalam ketakutan, apa dia yang dia buat? Dia akan menggunakan kuasa dia Untuk melakukan kezaliman Ini yang sedang dilakukan ya. Kita tak sedar saja Banyak yang ditangkap berminggu-minggu ya. Ada yang ditangkap tiktokers yang ditangkap Lawan saja ditahan Dan baru ni pun dia buat kenyataan ya. Tahun 2026 ni kita akan lebih tegas Itu semua apa? Tanda-tanda Bukan tanda dia berani Tanda dia takut Tetapi dengan ketakutan ini Dia akan melakukan Kezaliman dan kezaliman Sebab itu saudara saya kasih sekalian ya, Program pada malam ini ya, Berada di kampung Memali Memperingati 40 tahun ya, Peristiwa perjuangan ya, Kezaliman yang dilakukan ya, Kebangkitan Untuk mempertahankan ya, Semangat kepercayaan dan cita-cita itu Itu semangat yang paling penting sekarang ya, Dalam kita menghadapi Negara kita Menghadapi pemimpin negara kita yang semakin lama Semakin takut Dan dengan ketakutan itu Dia akan melakukan kezaliman Demi kezaliman Jadi saya rasa Ini Saya rasa bertuah dapat bersama-sama dengan saudara-saudari Saya rasa bertuah dapat mendapat Berjumpa dengan keluarga Syuhada sendiri Tadi saya berjumpa salah seorang Mangsa pun dalam Peristiwa yang berlaku 40 tahun lalu Dia kata dia umur pada masa itu baru 21 tahun sekarang dah 60 saya lebih kurang saya buatlah saya pun dekat 60 kan ni jadi dapat berjumpa dan bersama dengan beliau dan mungkin selepas ini dengan beberapa lagi dan itu memberi semangat dan kekuatan kepada saya dan mesej saya ya, kepada kawan-kawan dalam TikTok yang mendengar saya seluruh negara ya, saya di kampung Memali saya berada di Memali di depan saya ada keluarga syuhada ya, yang dipamerkan adalah kekuatan dan ketahanan melawan kezaliman puluhan tahun dan mereka saya saksikan hari ini malam ini di depan saya mereka masih berdiri gagah ya semangat kuat tidak ada beza dengan kawasan-kawasan yang lain malah saya tengok lebih jernih lebih bersemangat lebih kuat lebih berani ya dan mesej saya kepada semua seluruh negara kita garap saya bersama pada malam ini saya menggarap kekuatan semangat mereka menentang kezaliman itu untuk kita sematkan bukan sahaja di memali bukan saja di Kedah ini tetapi di seluruh negara ya. untuk kita sampai saatnya untuk pertingkatkan semangat dan kekuatan kita untuk menentang kezaliman yang semakin lama semakin teruk dilakukan oleh pemerintahan kerajaan madani pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh takbir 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 Takbir